بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا أخوكم في الإسلام اسمي عبد العزيز بن سيف الله President bagi Professional Kufas Club IIUM Kuantan atau lebih dikenal sebagai Profas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Fathia Binti Mahfumat, Timbalan Presiden 1 Professional Kufas Club IIUM Kuantan. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum kepada semua pelajar tahun 1 kemasukan sesi 2021-2022 ke Taman Ilmu dan Budi Universiti Islam Antarabangsa Kampus Kuantan. Memetik kata-kata Imam Hasan Al-Banna, asas keimanan ialah hati yang bersih. Asas keikhlasan ialah jiwa yang suci. Asas semangat ialah keinginan yang kuat. Asas usaha ialah keazaman yang membara. Dan semua sifat ini tidak wujud kecuali pada diri seorang pemuda. Kepada semua pelajar tahun 1 yang masih tercari-cari sebuah kelab yang boleh mendekatkan diri anda dengan Al-Quran, menambah kefahaman dalam Islam dan ingin menambah pengalaman yang berharga sambil berbakti kepada ummah, Profas merupakan sebuah kelab berasaskan dakwah yang terbaik di UIA Kuantan, yang mana kami menawarkan pelbagai jenis program berasaskan Al-Quran dan Islam sebagai sebuah cara hidup. Keahlian bagi kelab Profas dibuka kepada semua pelajar di UIA Kuantan, tidak kira sama ada anda menghafaz Al-Quran ataupun tidak. Maka jom sertai Professional Profas Club IIUM Kuantan. Kami sangat mengalu-alukan kehadiran kalian ke dalam kelab Profas IIUM Kuantan. Teruskan menyokong program anjuran kami dan jom sertai kami. Ingat, Profas in love with Quran. In love with Al-Quran.